Okey, baik, waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi masalah sekarang ni banyak apa nama tu, kaul-kaul atau ajaran-ajaran yang menyimpang. Konon-kononnya nak sampai hakikat lah. Konon-kononnya makrifat lah. Walhal apa yang orang dapat tu kata-kata Arabillah yang duduk dalam fana, yang tenggelam dalam bakar. Sebelah ke nombor duanya pula tak berguru. Tak berguru sanat betul-betul. Bukan tak berguru apa nama tu, dia mengapu-apu ambil sana sikit ni sikit. Kemudian guru yang dia ambil tu pun tak jelas sanad dia, tak muktabarah dia punya manhaj ataupun pandangan apa semua kan. Jadi kita tak nak terganggu oleh perjalanan yang mengarut tu. Yang dikatakan Allah tu Muhammad itu ialah maksudnya penyampaian risalah, risalah syariat Allah tu melalui Muhammad kan. Maknanya mazhar, kenyataan. Maknanya apa yang Allah nak sampaikan tu dinyatakan pada Muhammad. Jadi orang yang tenggelam dalam syuruk dia tak nampak Muhammad tu lah. Dia dah tenggelam dalam fana filah. Jadi dia katalah seolah-olah Muhammad itu Allah, akhlak Allah yang dinyata tajalikan pada Muhammad kan. Amalan ni kena ada zikir, kena ada jalan taraki, kena ada jalan suluk. Jangan ada mengambil main sapu macam tu ya. Dan Muhammad itu Allah ialah kenyataan Allah ataupun kebesaran Allah tu ada pada Muhammad. Bukan maknanya Muhammad itu seketul macam Allah. Bukan seketul mana-mana, tak nak jadi orang yang mujassimiyah. Jangan jadi orang mujassimiyah. Menjisimkan Allah. Sebab 20 tak ada belajar orang demo ni. Bangang sangat pasal apa. Guru sebab 20 banyak kan. Belajar dulu basic kan. Kan? Jadi jalan ni macam jalan Arabillah ni. Saya terapkan melalui jalan Naqsyabani Khalidiyah. Guru saya, mursyid saya kan. Dan dilantik saya jadi khalifah. Saya boleh kembangkan kepada masyarakat umum. Siapa yang berhajat kan. Jadi ada surau kan. Belum belajar online tapi satu masa kena datang surau. Ada aktiviti bulanan kan, ada majlis tawajuhnya, majlis suluknya, majlis tarjihnya. Join betul-betul kan. Kalau nak saya pun ada grup kan, grup ah. Kalau nak add boleh, boleh ni, tapi dengan syarat dah amal secara istiqamah kafiat zikir khususiah. Saya tak nak saya add tapi zikir khususiah pun tak lepas lagi. Kurang-kurang dia amal dah 5-6 bulan tak apalah kan. Belum saya soal apa semua, dia boleh fasih jawab apa dia, apa nama tu, bukti dia dah amal kan. Kena tahu bukti secara rohani, secara zauqi, secara rasa kan. Jadi kita tak boleh ambil amal apa nama tu, pandangan orang yang direct buat macam tu, rakam macam sihak pun mengarut tu. Itu dia bodoh tu. Apa sifat 20 tak boleh baca, tak boleh faham ke? Memang bangang. Bagi saya cakap lepas, memang bangang. Nak jadi bangang, biar juga dia bangang seorang je. Jangan jadi sebarang kebangangan dia kepada seluruh umat manusia, dekat Malaysia, kat negara-negara pun. Kan, nak bangang-bangang seorang-seorang dah tak pun. Jangan sebarkan. Kan, tak mutabar dia punya kaul manhaj itu. Jadi itulah antara sejarah ringkas saya bagi. Apa nama tu? Maklumat ataupun kenyataan saya lah pada kawan-kawan macam tu. Nak belajar basic, biar padu basic dia punya fundamental tu teguh. Kita nak buat rumah pun kena teguh pak dia punya tiang tu. Lagi basic fundamental tiang, tanah pun tanah selut tak buat dia punya apa orang kata bam lah pun semua ban supaya kokoh kan. Jadi buat rumah kosak lah, rebak lah rumah. Itu ada cerita lah contoh. Tentang hakikat Muhammadiyah tu, cukuplah merasakan bahawa hakikat Muhammadiyah itu ialah kasih sayang Allah yang dizahirkan, yang dimazharkan pada umat manusia, kepada hamba-hamba. Cukup macam tu je. Nak mendalam pun datang lah. Ingat senang ke dapat ilmu dari saya macam ni je. Kawan-kawan lain bersusah payah daripada Sweden ada, daripada Canada, Toronto pada kan. Dia orang datang kalau betul-betul tak lah. Gitu. Kalau ni datang buat appointment, ada syarat-syarat apa semua, ikut dia punya tertib, adab apa kan. Soalan saya kan tak tahu. Saya dah maklum dalam Facebook apa semua dekat Kuala Kangsar, Kampung Padang Rengas tu. Betul-betul lah kalau nak ilmu ni, bukan bunda-bunda congkik macam tu je. Kena directly, kena talaki kan, berdepan apa semua. InsyaAllah.